Assalamualaikum semua. Alhamdulillah, hari ini kita berjumpa lagi dalam channel Ustazah Waniati. Hari ini Ustazah nak cerita tentang satu lagi tutorial yang senang, yang mudah, yang seronok. Okey, sangat memudahkan terutamanya kepada guru-guru, kepada YouTubers di luar sana dan sesiapa sahaja. Okey, hari ini kita akan berkongsi tentang cara bagaimana hendak buang, delete background di belakang gambar. Okey, baik, saya teruskan. Okey, mula-mula kita pergi Google search. Kita cari di sini remove background. Okey, kita pergi atas sekali www.remove.bg. Okey, saya akan klik di sini. Okey, remove image background 100% automatically and free. Okey, kita akan pilih gambar kita, upload image. Pastikan gambar-gambar kawan-kawan semua simpan di dalam desktop ataupun laptop, ataupun boleh juga di dalam handphone. Kita boleh guna juga di handphone. Okey, saya pilih gambar contoh. Kita akan buang background hanya beberapa saat sahaja. Okey, gambar kita dah siap. Tengok, background dah hilang, tinggal gambar pesan sahaja di sini. Jadi kita boleh download gambar ini dan simpan di dalam folder di dalam laptop, desktop ataupun handphone masing-masing. Contoh lagi sekali, saya pilih gambar yang lain pula. Kita upload image. Kita pilih image. Contoh saya akan pilih gambar ni. Okey, uploading. Okey, dah siap. Okey, sekelip mata, beberapa saat sahaja background di belakang gambar dah hilang. Jadi kita boleh buang dengan mudah, simpan gambar tersebut, tak perlu guna jari. Okey, seperti kebanyakan apps yang lain ya. Okey, itu sahaja yang saya nak kongsi hari ini. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum.